dan hari ini kita nak membawakan satu topik yang menarik iaitu berkaitan dengan outreach UP U to uh you -uh. untuk B40. Ha ah, dan hari ini tetamu di studio kami membawakan adalah Profesor Madya Dr. Nur Nur Hamimi Zainuddin merupakan uh, pengarah Pusat Pemasaran dan Kemasukan Pelajar USIM. Uh, dan apa khabar Dr? Apa khabar sihatnya? Alhamdulillah, kabar baik. Okey, doktor, uh, Mungkin sejujurnya doktor boleh kongsikan ringkasan tentang program outreach Uh, upu to u ini hmm. dan objektif penganjurannya okay, Terima kasih uh, Izu dan Nurul uh, dan kami daripada MC Science dalam Malaysia mm -hmm. juga ingin mengucapkan terima kasih lah kepada pihak bernama atas uh, jemputan ini. Mm -hmm. Baik, jadi uh, program Outreach upu to u uh, kali ini adalah satu inisiatif mm -hmm. yang telah diilhamkan oleh pihak uh, Kementerian uh, Penganjuran Tinggi Uh, yang kita nak buat supaya kita boleh capai, kita boleh uh, kata orang membumikan universiti ni. Mm -hmm. Kita nak bagi tahu apa yang ada di universiti, program apa yang ada apa yang kita boleh tawarkan kepada masyarakat tetapi fokus untuk outreach ini uh, oleh kerana keputusan pun uh, kemasukan ke universiti yeah. baru keluar semalam kan so ramai yang kata kenapa nak buat uh, program outreach ni sebab kita nak lebih turun kepada masyarakat kita kita nak lihat uh, daripada golongan-golongan B40 kita nak mm -hmm. utamakan daripada golongan atlet kita golongan OKU dan juga yang lebih penting lagi adalah uh, kepada golongan komuniti kita sendiri kita mm. nak lihat apa yang ada di universiti itu sendiri mm -hmm. uh, jadi uh, pada kali ini uh, USIM atau Universiti Sains Islam Malaysia telah dipilih sebagai tuan rumah untuk uh, UPU Outreach UPU to you uh, pada 3 hingga 4 Oktober 2022 pada Senin dan Selasa hadapan uh, daripada 9 pagi hingga 5 petang di Dewan Wawasan Politeknik Port Dickson. Uh, jadi matlamat program ini adalah untuk kita macam saya sebut tadi kita nak beritahu kepada masyarakat kita kita nak mendekatkan dirilah mm -hmm. sebab uh, ramai uh, daripada komuniti kita yang mungkin cakna dan sedar apa yang ada di universiti tapi ada juga golongan-golongan yang mungkin uh, tak cakna. Mm -hmm. Jadi, instead of mereka datang kepada universiti untuk tahu, kita turun sendiri dan berikan maklumat berkenaan dengan apa yang ada di universiti ini kepada mereka. Mm -hmm. Sebab so, yeah. kita tahu, uh, mm. UPU setiap tahun keputusan dia ada keluarkan. Betul. Tahun ini, outreach UPU to you ni apa yang menjadikan ia sesuatu yang unik untuk mm -hmm. diberikan kepada masyarakat? Okey, kalau sebelum ni kita punya program yang dipanggil sebagai Jom Masuk IPT, kita memfokuskan kepada golongan ataupun pelajar-pelajar lepasan SPM Setaraf dan juga lepasan STPM Setaraf ataupun STAM Setaraf lah. Tetapi outreach ni kita kalau boleh kita bukan hanya kita nak menceritakan tentang program-program yang ada saja, tapi kita nak ceritakan kepakaran kita dan bagaimana kita boleh mengadakan kerjasama dengan masyarakat. Mm -hmm. Sebab ini yang dimahukan sebenarnya oleh YB Menteri supaya apa yang ilmu yang kita dapat di universiti itu bukan hanya kekal ataupun dia hanya tertumpu kepada bilik-bilik kuliah saja. Mm -hmm. Tetapi bagaimana kita boleh mencairkan ilmu itu supaya boleh turun kepada masyarakat. Sebab masyarakat ni dia mereka sentiasa dahagakan ilmu daripada universiti. Tapi kebanyakan daripada pensyarah profesor ni mereka ni hanya duduk di universiti mm -hmm. mengajar inilah masanya untuk kita memberikan semula dan memberikan budi menabur budi dan kita boleh bawa pelajar-pelajar kita turun uh, kepada komuniti dan kita supaya kita boleh bergaul bersama dan kita boleh uh, menerangkan... apa yang ada di universiti di bagaimana mereka boleh man, dapat manfaat daripada universiti. Mm -hmm. So dia punya program tu lebih uh, sebab banyak nanti program-program yang kita nak buat selain daripada uh, ada pameran kita nak jemput juga wakil-wakil mm -hmm. uh, kita nak jemput ahli dewan undangan negeri, kita nak buat juga ada pemeriksaan kesihatan Uh, kita nak buat uh, nak jemput juga NGO, NGO dan juga guru-guru counseling. -guru ah mm -hmm. uh, kerana pelajar-pelajar di sekolah ni kadang-kadang apa yang mak ayah mereka sebut mungkin mereka kadang-kadang yakin tak yakin tapi guru kaunseling apabila mereka sebut nanti dah besar dah sekolah dah habis pelajar masuk universiti awak jadi sekian sekian mereka akan follow. Mm -hmm. So guru-guru uh, lah juga kita akan jemput so mm -hmm. uh, di sekitar negeri 9 tu nanti supaya kita boleh uh, berikan maklum balas kita nak tahu apa yang mereka hadapi isu-isu mm -hmm. dan kita boleh tahu akan solusi untuk masyarakat kita mm -hmm. Mm -hmm. itu dia uh, antara pengisian yang akan uh, berlangsung mengenai outreach UPU to you, to you. untuk b 40 uh, seperti yang dikatakan nak tahu apa masalah yang berlaku di kalangan uh, remaja ketika ini khasnya kalangan pelajar seperti biasa ya dapat kita saksikan ya doktor uh, bahawa baru-baru uh, ini dikejutkan dengan statistik yang agak membimbangkan iaitu trend anak anak muda ketika ini ya eh, isu hmm. eh, dilihat seakan-akan tidak berminat untuk menyambung uh, pengajian tertinggi uh, dan uh, bagi pandangan uh, doktor bagaimana baik jadi saya kalau boleh saya nak share sendiri saya punya mm -hmm. personal experience lah. mm -hmm. uh, mungkin waktu kita habis uh, SPM ataupun kita habis STPM tu dia ada tempoh jarak masa kita mm -hmm. menunggu keputusan kita mm -hmm. dikeluarkan kan mm -hmm. jadi pada waktu tu kita kita dah tak berjumpa lagi dengan rakan-rakan sama sekolah dengan kita kita akan jumpa masyarakat kita akan uh, saya sendiri pun lepas habis SPM tu saya rasa memang rasa nak kerja hmm. kita kita di, lihat kawan-kawan kita dah kerja dah ada pegang duit sendiri kan uh, ramai yang berkata kalau kau masuk universiti nak kena belajar lagi 4 tahun lama lagi lepas tu dah lepas graduate belum tentu ada kerja sekarang ni lebih baik lepas habis ni kerja saja ataupun sekarang ni kita tengok ramai nak jadi uh, jadi TikTok influencer, yeah. jadi Tiktokers, uh, just bawa uh, food panda dan uh, grab dan sebagainya. Saya tak kata itu salah tetapi pada waktu itulah sangat kritikal apabila pelajar ini kita halakan kepada orang yang betul. Mm -hmm. Mereka mendapat khidmat nasihat pada waktu itu saya juga memilih untuk bekerja secara part time sebagai waiter di sebuah hotel. Mm -hmm jadi kita nampak dah ada duit dan sebagainya tetapi apabila kita merasakan sukarnya susahnya kerja pada waktu itu. bukan senang kerja-kerja mm -hmm. lepas SPM ni kerja yang sangat berat mm -hmm. dan waktu itulah kita ha I perlu tumpukan pelajar ini kepada orang yang betul hmm. supaya mereka boleh menasihatkan sekiranya anda menyambung pelajaran bersabar sedikit hmm. anda akan dapat meningkatkan ilmu so kita punya daya intelektual cara membuat keputusan dan kerja yang kita pilih tu akan lebih bermakna akan memberikan kita masa depan yang lebih cerah jadi pelajar-pelajar ni dia sebenarnya dia nak tengok pathway dia dia tak nampak dia nampak pathway dia dua tahun ke hadapan dia singkat saja singkat very very, very short tapi kalau ada mereka yang memberikan nasihat okey boleh tuliskan lukiskan okey adik boleh pilih laluan ini laluan ini boleh pergi ke sini kemudian diberikan pula kejaya kejaya sebab sekarang ni uh, kalau kita tengok statistik eh uh, izu dan juga nurul banyak pekerjaan yang dulunya tahun 2000 tidak wujud influencer social media analyst itu adalah Uh, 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 kerja-kerja yang tak pernah wujud sebelum ini mm -hmm. tetapi kalau kita lihat di job street dan sebagainya kerja-kerja ini boleh menjanjikan empat angka mm -hmm. 4000 hingga 5000 pendapatan mm -hmm. sekiannya jadi apa salahnya pelajar-pelajar ini menggunakan uh, ni mereka dapatkan ilmu bagaimana nak buat bisnes bagaimana nak buat marketing bagaimana nak mengintegrasikan ilmu nakli dan akli ni ilmu agama yang mereka ada supaya mereka boleh blend dan boleh hidup dalam zaman sebelum cabar ni. Hmm. itu lebih membawa se sesuatu karakter individu yang lebih berjaya. Kerana betul. negara juga ya uh, di uh, akan mengalami kekurangan tenaga pakar hmm. ekoran hmm. sikap segelintir anak-anak muda ini yang enggan ataupun kurang berminat untuk menyambung pelajaran ke hmm. uh, pelajaran yang tertinggi. Betul betul betul. Lagi hmm. kita minta pandangan doktor juga memandangkan hmm. doktor merupakan salah seorang daripada USIM baru-baru hmm. uh, ini semalam uh, result UPU dah keluar si ringkas ya doktor. Pandangan, uh, pandangan doktorlah bagaimana doktor melihat uh, kemasukan masukkan pelajar-pelajar ke universiti ini sebab ada yang result bagus, tak ada masalah, muat semua okey, tapi tak diberi peluang untuk masuk ke dalam apa ni, menyambung pengajiannya ke peringkat lebih tinggi, degree dan sebagainya. Pandangan doktor macam mana? Baik, uh, so, secara peribadi eh, pengalaman saya sepanjang tempoh uh, pandemik MCO mm -hmm. ni ataupun uh, PKP ni kalau kita lihat pada trend uh, tahun 2021 ramai pelajar yang punya ikhlas yang bagus tetapi tidak berpeluang melanjutkan pelajaran terutamanya ke luar negara kerana waktu tu kita tutup border jadi pelajar memilih jadi kita tengok kemasukan pelajar yang memilih institusi awam dan juga institusi pendidikan tinggi dalam negara ini, sangat tinggi jadi tahun 2022 ini adalah tahun yang sedikit mencabar apabila pelajar ni dah dibenarkan uh, beasiswa diberi mereka punya peluang untuk menyambung negara itu sangat banyak dan uh, keputusan pun kita lihat pelajar-pelajar ni uh, permulaan uh, pandemik tu dia susah nak adapt dengan online learning hmm. ni hmm. tapi sekarang ni kita lihat bila pelajar nak kembali kepada face to face mereka lihat pula nak pergi pada face to face hmm. eh yeah? uh, mereka lebih selesa dan dan memilih untuk untuk terus kekal dengan online learning tu pula Uh, jadi um, kalau kita lihat semalam ni uh, keputusan dah keluar memang kami di office pun memang telefon setiap berdering lah eh. ibu bapa bertanya anak-anak pun bertanya so saya rasa it... Uh, dengan kehadiran ataupun program yang kita anjurkan ni adalah satu medan yang paling tepat lah untuk pelajar ni uh, melihat balik apa keputusan yang mereka dapat dan mereka boleh dapatkan maklumat last daripada universiti, universiti yang mereka dapat tu lah uh -huh. uh, dan outreach ni, uh, kadang-kadang ada pelajar ataupun ibu bapa ni apabila melalui panggilan telefon, mereka rasa tak selesa mereka uh -huh. nak jumpa kat face to face uh -huh. nak tanya, yang ni anak saya dapat keputusan ni apakah dia punya ni, so saya rasa adik-adik, uh, ibu bapa jangan lepaskan peluang ni lah untuk uh, datang uh, ke program-program uh, outreach uh, anjuran uh, KPT ini, mm -hmm. okay. Uh, sebab kat sini kita boleh uh, bantu adik-adik, okay. Siapa yang dah dapat result tu, jangan lupa untuk buat pengesahan sujud terima dan kalau boleh kita try untuk challenge diri, kita cabar diri untuk ke peringkat seterusnya. Saya yakin adik-adik mampu sebenarnya dan inilah dengan pendidikan kita mampu membina jati diri kita, kita boleh memperbaiki diri dan kita boleh memperbaiki juga ekonomi dan juga taraf hidup keluarga kita. Ha okay. yeah. ringkas dan padat. Okay. Ha oh, dah dengar ceramah motivasi dah. Baiklah, <laughs> <laughs> terima kasih kita ucapkan kepada Profesor Madia Dr. Nurhamimi Zainuddin selaku pengarah Pusat Pemasaran dan Kemasukan Pelajar Universiti mm -hmm. Sains Islam Malaysia atas kesudian berkongsi berkaitan dengan outreach UPU to you B40. Ya, terima kasih dia ucapkan. Ya, terima kasih diucapkan di ucapkan hmm. sekali lagi dan uh, perkongsian hari ini uh, disifatkan satu perkongsian yang padat uh, dan anak-anak uh, ataupun para pelajar di luasan yang bakal pelajar jangan melepaskan peluang untuk mendapatkan info lebih lanjut mengenai outreach UPU to you uh, untuk B40 hmm. kerana begitu banyak segalanya ada di dalam sana ya pengisiannya. Uh, jangan lupa ya di Dewan Wawasan Politeknik Port Dickson pada 3, 3 hingga dah. 4 Oktober 2022 9 pagi hingga 5 petang. Okey, kita letak hmm. dalam uh, carta jadual kita. Minggu ni dan nampaknya kita akan berhenti rehat seketika. Tapi sebelum tu kita nak saksikan dulu koresponden uh, uh, di uh, bersama dengan Roslin Rosmin, iaitu wartawan bernama di Sarawak. Kita saksikan.